Hai guys, peminat Jujutsu Kaisen kena tengok video ni sampai habis. Saya dah pergi Jujutsu Kaisen Exhibition dekat Fahrenheit 88 dan pengalaman dia sangat best. Malaysia telah dipilih sebagai negara pertama di Asia Tenggara untuk menganjurkan pameran ni. Jujutsu Kaisen Exhibition ada zon interaktif yang saya rasa macam dalam sing anime dan ia juga mempamerkan lebih daripada 100 lukisan garisan aksi watak asal dari Jepun. Pameran ni ada zon gambar dengan one-to-one live action figure dengan Gojo Satoru, Itadori Yuji dan Sukuna. So far yang Itadori Yuji duduk pun ada dan boleh main baseball. Saya rasa zoom gambar ni yang buat pameran tersebut lain daripada lain sebab dia tak ada garisan, boleh berdiri dekat-dekat, janji jangan sentuh model tersebut. Korang juga boleh makan Sukuna Curse Finger macam Itadori Yuji, cuma beza dia jari yang dijual kat sini dibuat daripada coklat. Saya juga try makanan dekat cafe Jujutsu Kaisen. Makanan dinamakan watak ikonik Jujutsu Kaisen, ada toge yakitori don, hanami tempura salad. Saya paling suka jogo chicken Japanese curry bun, ayam dia tender, inti dia penuh. Sukuna and Friends mini burgers dan panda gyoza pun korang must try. Minuman ada kombucha dan 4 jenis mocktail, semua cukup rasa tak terlebih manis. Kat sini ada juga macam-macam merchandise korang boleh beli sebelum balik. Pameran Jujutsu Kaisen ada di Fahrenheit Day Bukit Bintang sehingga 20 Oktober. Tiket boleh beli online.